kesabaran kita ni ada tahap dia. Ada batas. Ada batas. Ada kalanya mereka sebenarnya tidak perlu mengejutkan haiwan yang sedang tidur. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 89 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan dan juga model terkemuka antarabangsa yang terbaru, Khairi Jamaluddin. Ya, bersama dengan saya KJ juga. Kenapa perlu saya sebut saja, benda tu? Sebab hari ni hari yang bersejarah, muka KJ keluar billboard bukan waktu pilihan raya tetapi mempromosikan minuman tanpa kalori dan tanpa gula. Ya. Di samping menjadi jejaka Melayu terakhir dalam iklan baju Melayu yang dijangka laris pada tahun ini. Ya. Syaril tak jadi duta kepada apa-apa produk untuk bulan Ramadan ni? Ada sedikit jenama yang sama, baju Melayu yang sama. Baju so, Melayu sama. Tapi saya hanyalah sebagai bukti bahawa seorang yang walaupun hanya ketinggiannya 5 kaki 4 masih boleh jadi model. Jadi poin saya adalah itu sahaja. Okay. So anyway. So untuk episod kali ni kita juga kembali bekerjasama dengan IRAS, iaitu satu jenama Muslim Spiritual Fitness Lifestyle Brand ataupun jenama kecergasan rohani yang telah pun ditubuhkan sejak tahun 2011 oleh anak tempatan, jenama tempatan dengan lebih daripada 100,000 pelanggan sedunia, Syaril. Yeah. You know, of course, they work together with us masa episod pertama Kindred Stories bersama dengan Sunny Bill Williams dan mereka kembali untuk bekerjasama dengan kita pada hari ini. Mereka dah mula berkembang ke Eropah dengan gudang penghantaran di United Kingdom, bakal mengadakan Muslim Fitness Festival terbesar di Eropah pada bulan Ogos 2024 dengan anggaran lebih 20,000 pengunjung. Berhasrat nak jadi pengeluar pakaian sukan Muslim pertama dari Malaysia, dikenali seluruh dunia, InsyaAllah. Dan walaupun saya tak nak spoil the surprise, IRAS akan buat kejutan besar pada tahun ini di satu tamasya bertaraf dunia. Ya, kita tunggu nanti. Look out for it. Ini adalah edisi khas yang dikeluarkan sempena dengan bulan Ramadan, bulan puasa. Dan ini adalah Palestine punya special edition, di mana setiap jualan RM10. RM10 yang akan RM10 daripada setiap jualan baju Palestine IRAS ini akan diberi sumbangan kepada UNRWA, agensi United Nations yang menjaga bantuan kepada Palestin dan juga di Gaza. So boleh didapati di iras.my. Yes. Okay. Thank you, IRAS. So how's your puasa been so far? Selamat berpuasa kepada pendengar dan juga penonton Keluar Sekejap. First day okay? First night of Ramadan. Jadi waktu kita rakam ni belum lagi berpuasa, tetapi sudah bersiap sedia dengan perancangan makanan sahur yang ringan. Tahun ni KJ saya merancang lah 12 malam makan, kemudian bangun sahur tu semata-mata untuk makan telur, protein, kurma and then solat subuh. That's it. Okay. So itu sahaja. That's my plan lah. Kalau tidak, biasanya saya akan bangun makan nasi melantak juga pukul 4:30 pagi. So tahun ni saya nak slow sikit. Well, maybe kita boleh update. Yes, dari masa ke semasa. Dari masa ke semasa. Syaril, kita hari ini untuk episod kali ni ada seorang tetamu yang sebenarnya bila kita buka ruangan komentar kita di media sosial, nama ini sering kali disebut sebagai jemputan yang penonton dan pendengar setia Keluar Sekejap nak melihat tampil di sofa KS. Ya. Agree? Saya sangat-sangat setuju. Dah lama dah yang minta sosok ini hadir dan Alhamdulillah.
hadir pada hari ini. Hadir pada malam Ramadan pertama. Ya, dan untuk makluman pendengar dan juga penonton, sebelum Syaril buat reveal siapakah tetamu khas kita pada hari ini ataupun episod kali ini, inilah figura yang telah berjaya untuk mendapat keputusan 32-0 pada pilihan raya negeri tahun lepas. Negeri lain dia ada tak dapat kosong. Tak dapat orang kata landslide, whitewash. Tetapi di negeri tetamu khas kita, beliau telah berjaya memimpin parti beliau untuk kemenangan 32-0. Dan kalau juga telah dinobatkan sebagai MVP KS pada waktu itu sebelum kita tamatkan segmen MVP selepas kita bagi Thanos. MVP sepanjang zaman kepada Datuk Seri Najib. Datuk Seri Zahid. Lain. Yeah, okay, maybe the review. Tidak lain tidak bukan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mukhtar, Menteri Besar Selangor, Ahli Parlimen Menteri Besar Selangor, Menteri Besar Terengganu, minta maaf, Menteri Besar Terengganu dan juga Ahli Parlimen Kemaman. Selamat datang Yang Amat Berhormat. Terima kasih. Jadi bertukar pula daripada Terengganu ke Selangor pula. Datuk Seri sihat? How are you? Sihat, Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah belum hari pertama lagi, tapi Alhamdulillah. Sekarang ni Datuk Seri dah jadi Ahli Parlimen Kemaman, merangkap Menteri Besar Terengganu. Bagaimana Datuk Seri membahagikan masa sekarang ni? Okey, pertama saya ucapkan terima kasih kepada KJ dan Syaril untuk program Keluar Sekejap ni. Satu penghormatan jugalah pada saya untuk bersama pada satu Ramadan pada hari ini. Yang kedua, sebelum saya jawab soalan tadi, saya juga nak ucapkan selamat ulang tahun 27 hari bulan Januari, iaitu kedua-dua figura di depan ni dipecat daripada UMNO 27 Februari. Rasa macam kita nak tanya soalan pedas dia dah preempt. Sebab saya perhati tak ada orang yang sebut ulang tahun itu. Jangan anggap sebagai satu perkara yang negatif. Ada di sana tentu ada side of the coin, positif ada, negatif pun ada, tapi ialah life goes on. Dan saya percaya dengan adanya Keluar Sekejap ini, ia merupakan suatu game changer kepada podcast yang ada dalam negara kita. Tak pernah lagi orang buat sebegini, meluas liputan yang dapat diikuti oleh segenap lapisan masyarakat. Cari terus, ada borang keahlian. Isi malam ni. Okey, baru kita pergi pada soalan tadi lah. How do you divide your time? Okey. Memanglah sebagaimana yang saya pernah sebut di kesempatan yang lain, di ruang yang lain, ia merupakan satu cabaran yang sangat besar lah. Tugas Menteri Besar pun begitu banyak, tambah satu lagi dengan sebagai Ahli Parlimen Kemaman. Dan tentunya ada kerja di Terengganu dan ada kerja di Kuala Lumpur. Jadi saya percaya apa yang penting ialah bagaimana menguruskan masa dan menguruskan kerja. Masa satu hal dan yang pentingnya juga ialah kerja lah. Jadi tentu kalau kita work smart, bukan mesti kita work hard, tapi work smart, insya-Allah kita boleh menguruskan urusan di Kemaman. Ditambah pula apabila the whole state of Terengganu tu, semua kursi DUN dan semua kursi parlimen di bawah pimpinan yang sama, jadi memudahkan pengurusan. Jadi segala isu-isu rakyat yang ada di Kemaman umpamanya, kita ada 4 DUN di sana, semua daripada satu pihak saja, jadi senang untuk kita menyelesaikan persoalan masyarakat. Dan dengan mempunyai all the tentacles across the state, ia memudahkan jugalah untuk apa juga, sama ada mengurus tadbir negeri dan juga untuk isu-isu di parlimen. Okey, kita akan kembali nanti Datuk Seri berkenaan dengan kenapa Datuk Seri bertanding untuk PRK Kemaman, sebab agak luar biasa seorang Menteri Besar memilih pada waktu PRK untuk join the federal game, so to speak. Tapi sebelum itu mungkin kita start at the beginning. Tapi sebelum kita start at the beginning, Syaril akan tanya soalan tersebut. Saya cuma nak bagi tahu kepada pendengar dan penonton Keluar Sekejap, kehadiran Datuk Seri Dr. Samsuri di studio Keluar Sekejap ini sangat-sangat tidak
saya unexpected sebab beliau datang seorang diri bersama dengan isteri kesayangan Datin Sri sahaja. Tidak ada rombongan, tidak ada entourage, tidak ada pegawai-pegawai keliling, and he drove himself. Saya jumpa beliau jalan in the dark tadi dekat car park. Anyway. Yes, mungkin kita boleh sentuh tema tersebut dan bagaimana kepribadian Datuk Seri. Tapi mungkin kita mula dari awal. Datuk Seri selalu dalam tetamu ni, kita selalu suka tanya latar belakang asal usul. Datuk Seri berasal dari Jertih, yang sepaham saya, pada lahir tahun 70. Mungkin Datuk Seri boleh terangkan latar belakang keluarga, macam mana membesar di Jertih pada tahun 70-an, barangkali 80-an, macam mana kat situ? Ialah dilahirkan di Jertih, dan apa yang menariknya, bidan yang menyambut saya masa kelahiran pada 16 November itu masih hidup sampai sekarang. Dan saya berkunjung menjumpa dengan dia, amazingly dia masih ingat adik-beradik saya yang disambut oleh beliau. Sebab pada waktu itu, pada zaman itu, lahir di rumah, bukan lahir di hospital. Jadi bidan hospital kerajaan, klinik kerajaan ini datang ke rumah untuk menyambut kelahiran. Jadi itu satu perkara yang unik lah. Mungkin kalau tanya anak-anak kita sekarang ni, ataupun kita lihat suasana yang ada sekarang ni, dia pun tak tahu siapa yang sambut dia di hospital. Bidannya maknanya kena siasat dululah. Okey, jadi selepas itu saya bersekolah di sekolah rendah kebangsaan, sekolah pusat Jertih. Ibu bapa Datuk Seri? Ibu bapa masa pada waktu itu, ayah saya sebagai seorang guru, mak seorang suri rumah lah. Seorang guru sekolah rendah. Dan bersekolah pusat Jertih, sekolah yang sama dengan Tan Sri Idris Yusof pun sekolah itu. Tapi dia senior lah. Dia senior, of course tidak sempat lah. Maknanya dua merti besar daripada satu sekolah yang agak kecil lah di Jertih pada waktu itu. Lepas itu bersekolah di sekolah, saya pergi ke sekolah Sultan Sulaiman selama 3 bulan di Kuala Terengganu bersama dengan beberapa rakan daripada Besut. Dan selepas itu pergi ke sekolah menengah, sekolah SESMA, sekolah Sultan Mahmud, yang sekarang ini bertukar nama sebagai Sekolah Menengah Sains Sultan Mahmud. Bear in mind pada tahun awal 80-an itu hanya ada 3 sekolah asrama penuh di Terengganu, iaitu Sekolah Sains SESMA ini, Sekolah Sains Terengganu, Sekolah Sains Dungun dan juga MRSM. Sekarang ini berlambat-lambatlah, hampir setiap daerah pun ada. Jadi bersekolah di situ sampai habis SPM. Masa tu Datuk Seri, sebab Datuk Seri, saya tak nak preempt, tapi Datuk Seri sampai ke peringkat PhD dan sebagainya. Adakah Datuk Seri ulat buku, ataupun adakah Datuk Seri main sukan, ataupun memang langsung tak suka sukan, just fokus kepada studies? Sekolah rendah, sukan, dan saya nak mengaku ulat buku pun saya rasa, yalah memang ulat buku lah. Daripada sekolah rendah, sebab saya masih ingat lagi ayah saya beli The Encyclopedia Junior Science Encyclopedia pada waktu itu 16 jilid. Dan masa bersekolah bermula daripada darjah 3 tu, saya balik sekolah saya akan baca daripada page to page. Sampai habis 16 jilid dan kadang-kadang buat eksperimen. Mungkin influensnya kerana abang saya pada waktu itu yang sulung bersekolah di MRSM Kota Baru. Lepas tu dia pergi belajar di luar negara sebagai chemical engineering. Jadi influence nak jadi seorang jurutera tu memang tinggi. Saya ingat lagi masa darjah 1, biasalah dulu sekolah, guru-guru tanya apa cita-cita di awal persekolahan kan. Jadi macam kawan-kawan tu macam-macam lah. Ahli bomba, nak jadi politrafik macam Chips, macam cerita Chips tu. Macam the series tu. Dan saya jawab masa itu nak jadi engineer. Seawal itu? Darjah 1. Dah tahu apa benda tu engineering? Mungkin tak tahu, tapi kerana terpengaruh dengan abang saya yang masa itu belajar, pergi ke Australia untuk belajar chemical engineering. Dan saya minat sains, baca buku ensiklopedia sains ni, buat eksperimen. Mana-mana yang ada boleh buat eksperimen, campur itu, campur ini. Saya ingat lagi balas lampu Kalimantan. Dulu kan ada lampu Kalimantan. Dalam tu ada balas. Balas tu dia ada besi dan ada magnet. Saya keluarkan yang rosak, saya keluarkan, saya dismantle. Magnet tu saya buat sesuatu lah. Seawal darjah 3 lagi, saya ingat lagi. Dan ialah minat sains dan teknologi.
seawal itu. Datuk Sri, you ended up, Datuk Sri akhirnya telah memperolehi PhD dalam bidang yang sangat-sangat mind-boggling lah. Untuk orang yang tak faham bidang ni, untuk makluman. Yang selalu orang sebut rocket science kan? Rocket science. Aero engine ignition and combustion dan high altitude engine failure. Ya. Apa benda ni? Dia isu yang ada kepada pesawat terbang, tak kira lah fighter jet ke ataupun aircraft engines, dia bila sampai keadaan tertentu at high altitude, especially critical untuk fighter jet lah, ialah engine tu padam. Ini bahasa mudah lah. Kalau 747 ada 4 engines, satu engine padam tu sebenarnya biasa. To be honest lah. Tapi of course pilot tak, tuan-tuan dan puan-puan, dia tak bagi tahu. Tuan-tuan dan puan-puan, minta maaf enjin kita padam satu. Tak ada lagi tu. Bukan satu benda yang pelik. Sebab we are talking about high altitude. High altitude ni less oxygen, less pressure. Pressure could be half a bar. Kalau bawah ni mungkin 1 bar. Atas ni dia boleh jadi sampai half bar. Lepas tu at high speed. Jadi itu menyumbang kepada enjin terpadam lah. Api tak keluar. Lepas tu apa yang berlaku, dia akan glide down to certain altitude, akan relight balik. So saintis cuba faham apa masalahnya. Dan kebetulan saya punya research, part of the research, big research group yang buat fragmented issue macam-macam, dan saya isu yang cuba diselesaikan oleh Rolls-Royce. Rolls-Royce engine manufacturer. Jadi yang sebahagian grant ni ialah daripada kalau di Malaysia ni Mindef lah. Yang cuba nak faham especially macam mana nak handle. We need to understand on the ignition and combustion at high altitude. So high altitude meaning low pressure, low temperature, dan vaporization pun tak sama. Right. Fuel vaporize ke bawah dengan atas because of low temperature, low pressure ni dia sangat berbeza. So we need to understand the fundamental issue of that ignition and combustion. KJ dengan saya ni humanity, so adalah dapatlah 5% daripada apa yang Dr. Sam cerita tu faham sikit. Cara Dr. Sam dia belajar di Leeds. Di Leeds. Mungkin boleh kongsi sebab kami kedua-dua pun belajar dekat United Kingdom. Dr. Sam dulu, kalau saya boleh panggil Dr. Sam. Ya, saya rasa lebih comfortable panggil Dr. Sam lah. Baik Tok Sri, Dr. Sam. Dr. Sam dulu di Leeds pada tahun 90-an. 96 untuk masters. Untuk masters dan saya ada di PhD. Universiti di UK masa tu. Pernah tak jumpa KJ ya? Dia mungkin kehidupan sosial berbeza. Dia orang bangsawan, kita bukan. Saya dah lambung Dr. Sam Smash. Kita marahan dia. Tapi dalam jenaka-jenaka tu, Sam mungkin boleh ceritakan sebab orang nak tahu juga kehidupan di UK ni kadang-kadang berbeza ikut orang. Adakah Dr. Sam menjadi aktivis PAS pada waktu itu dengan Hizbi misalnya, dan memang bergaul dalam kelompok itu? So penglibatan Dr. Sam dengan PAS start di UK? Actually start tu masa bersekolah lagi. Masa di SESMA. And saya pernah sebut somewhere lah di Terengganu bila ada program dialog. Dia orang tanya apa perkara yang menarik yang saya ingat pada zaman sekolah. Sekolah sama penuh kan, duduk asrama. Saya kata form 3 saya keluar daripada sekolah, istilahnya lampak pagar sekolah lah. Kawan-kawan lain lampak pagar juga, dia pergi beli rokok dan sebagainya. Saya lampak pagar, saya pergi ke Rusila. Untuk mendengar kuliah daripada Tuan Guru. Daripada Tuan Guru pada tahun early as 1985. Apa yang attract Dr. Sam pergi dengar Tuan Guru Rajadi? Saya rasa suasana pada waktu itu, we need to look at the scenario at 85, 86, 87. Suasana politik di Terengganu yang hangat lah. Mungkin di Kuala Lumpur ni berbeza sedikit, tapi di Terengganu, di Kelantan suasana yang hangat for various reason. Jadi menyebabkan Rusila pada waktu itu, tempat Tuan Guru memberi kuliah itu, adalah become the epicenter of PAS di Terengganu. Hari Jumaat semua orang akan pergi. Jadi kita sebagai yang budak-budak, kita tertarik dengan idealisme sebegitu, dan daripada situ sudah bermula pergi mendengar kuliah-kuliah. Dan as early as that.
dan bila ke sambung belajar di UK Dan pun bila sambung di meneruskan. UK, Untuk makluman banyak pendengar ni, mungkin Dr. Sam boleh ceritakan HISB tu macam mana. Kami ni tahu sebab kita Kami ada terlibat terbabit dalam politik di dalam UK dulu. politik Ya, UK dulu. Tapi mungkin Dr. Sam boleh ceritakan. Ke apa, pada waktu itu kan? KJ ni tak ada apa, dia lepak aja. Syaril di UKC. UKC, okay. Actually, satu perkara juga yang menarik. Masa saya buat PhD 97, saya buat master dulu 95-96. Lepas tu saya sama buat PhD. Itu adalah period di mana saya jumpa dengan yang menjadi Menteri Ekonomi sekarang ini. Rafizi. Rafizi juga belajar di University of Leeds. Ya, betul. For electronic engineering. Ya. Dan kami share the same building lah. Saya di mechanical engineering, dia di sana. Saya buat master PhD, masuk PhD. Dia buat apa formula? Dia buat dia buat degree pada waktu itu. Dan bila di sana, yalah, saya starting from 97, 95, 96 tu sekejap sangat. Master ni very cram. Yeah. 1 year master by course ni sangat tight. Memang tak boleh sempat nak fikir benda lain lah. So bila start buat PhD tu ada masa sikit dan saya dilantik sebagai naib presiden HISB pada waktu itu. Okay. Timbalan presiden. Dan presiden HISB yang pada zaman saya tu ialah Timbalan Menteri Besar Kelantan sekarang ni, Datuk Dr. Fadli Hassan. Okay. Ya. HISB ni gerakan mahasiswa yang cenderung kepas lah, untuk makluman pendengar yang mungkin tak tahu di UK. Dan idealisme student movement pada waktu itu berbeza dengan sekarang ni lah. Pada waktu itu agak terbuka. Gathering yang dibuat pun 4 kali setahun tu sangat terbuka. Winter gathering, spring dan sebagainya. Saya pernah dijemput tapi waktu tu tak hadir. Saya pergi yang parti yang lagi satu. Ya, faham. Lala kena buang lah. Yang 27 hari Januari. Okay, kita mungkin break seketika dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod ke-89 Keluar Sekejap bersama dengan tetamu khas kita Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri bin Mokhtar, Menteri Besar Negeri Terengganu, merangkap Ahli Parlimen Kemaman dan juga rocket scientist. Real rocket scientist in fact. Okay, so kita untuk segmen pertama tadi kita dah menerokai pembesaran Datuk Dr. Sam waktu pelajar sekolah di United Kingdom sebagai penuntut di Leeds. Sekarang ini kita nak pergi sekejap untuk bincang kerjaya sebelum politik. Saya rasa kalau tak silap saya, Dr. Sam selepas tamat PhD, Dr. Sam pergi ke UPM, Universiti Putra Malaysia, menjadi ketua jabatan Jabatan Aerospace Engineering di bawah Fakulti Kejuruteraan. Menjadi true blue academic. Dan masih lagi hari ni saya tengok ucapan sulung maiden speech Datuk Seri Dr. Sam di Parlimen, hujung-hujung tu masih lagi sempat cakap soal IPT ranking, masih lagi dalam hati. So Dr. Sam, ceritakan sikit your time as a academic. Adakah pada waktu itu dah lupakan politik, dah memang nak tumpu ke arah kerjaya sebagai seorang akademik? Saya balik menyelesaikan PhD pada 2001. 2001 saya balik join the faculty. Dan memang masa saya dihantar untuk sambung belajar itu adalah sebahagian daripada effort untuk mendapat sumber tenaga manusia lokal. Sebab sebelum daripada itu, oleh kerana bidang yang agak unik begitu, kita punya staff lecturer adalah daripada expatriate, daripada India ada, daripada Pakistan, daripada Libya, daripada Perancis, jadi dan Indonesia. Jadi maka sampai satu masa, okay, we need to get locals to teach in our own university. So sebab itulah saya pun mula dihantar dengan beberapa orang rakan yang lain. Jadi bila balik, kita mengurangkan expatriate tadi, dan lokal itu kita bertambah lah. Pada mula-mula saya balik 2001, kerajaan PAS masih memerintah di negeri Terengganu. Dan saya ingat, saya mula-mula balik pun saya membantu PAS dari segi perkara-perkara yang melibatkan pandangan-pandangan think tank secara dalaman lah.
Policy, suggestion. Suggestion, and then perbincangan-perbincangan, kita memberi idea dan sebagainya lah, on many things. Lepas tu sehinggalah bila PAS kalah di Terengganu pada 2004 itu, dan dilihat suasana yang agak muram kepada seluruh kepimpinan PAS dan juga Terengganu apabila tewas pada 2004. This group of people yang bersama dengan saya, including mostly university professors and engineers and scientists, kita sit down and fikir, we need to do something about it. Kita tak boleh biar kepimpinan sahaja memikirkan nasib masa depan. Maka kami selepas berbincang dengan Tuan Guru pada waktu itu, membentuk satu kumpulan pemikir, think tank group, yang dianggoti oleh kalangan mereka ini semua senyap-senyapnya lah, sebab semua masih lagi bertugas di universiti, di kementerian-kementerian dan sebagainya. Itu cerita lama. Yeah. Jadi dan kita menjadi rapat dengan kepimpinan sebab dipanggil ke negeri-negeri dan sebagainya untuk memberi kursus-kursus on strategic thinking, strategic management, cara pengurusan dan sebagainya lah. Dan sehinggalah bila sampai tahun 2009 berlaku kekosongan dalam sebagai jawatan sosial politik kepada Presiden PAS pada waktu itu, kerana yang menjadi sosial politik sebelum daripada saya adalah Dr. Syed Azman, mantan Kuala Parlimen Kuala Terengganu. Yang sebelum Dr. Syed Azman adalah Dr. Muhammad Hatta Ramli, yang pernah menjadi Timbalan Menteri, saya pun tak ingat dah, masa kajian PH 2 bulan. Kerja raya kalau tak silap. Kerja raya 2 bulan tu kan. Jadi bila ada kekosongan tu, saya di-approach oleh rakan-rakan think tank group dengan kepimpinan PAS, termasuklah Tuan Guru, untuk menjadi sosial politik. That's the juncture in my life yang terpaksa buat keputusan, left or right. So Dr. Sam nak examine keputusan tu. Dr. Sam dihantar sampai dapat PhD dalam bidang yang sangat-sangat spesifik, yang saya rasa tak ada orang lain di Malaysia ni yang ada kepakaran tersebut. Dan Dr. Sam sendiri kata bahawa tugas di UPM antara lain adalah untuk memastikan anak tempatan boleh menjadi pensyarah, menggantikan tenaga pensyarah daripada luar negara. But after all that, Dr. Sam, you decided saya nak masuk politik and leave all that behind. Semua pelaburan tu diketepikan sementara mungkin dan pergi ke politik. Like, why? Saya rasa saya sudah melaksanakan tanggungjawab while menjadi ketua jabatan. Kita dengan menambah bilangan yang kita hantar ke luar negara balik, we send them to a very good university, top 5, top 10, UK, US, Germany. Dan diorang balik, saya uruskan mereka dengan baik. Dan saya sendiri sebenarnya pada sebelum saya berhenti 2007, 2006 tu, saya dilantik sebagai dipanggil pakar rujuk di Kementerian Pengajian Tinggi kepada Menteri dan Ketua Pengarah Pengajian Tinggi on Aerospace Engineering. Dia pada waktu itu dilantik dalam 10 orang, various area, critical area yang tak banyak orang, dan saya salah seorang yang dilantik. Jadi peranan di kementerian pun ada pada waktu itu, peranan di universiti, peranan kepada masyarakat. Jadi saya fikir saya dah buat setakat saya mampu untuk itu, dan kalau nak buat satu perkara yang di luar daripada itu, kena medan yang lain lah. Saya rasa untuk medan itu cukup bagi saya, dan saya boleh serah kepada anak-anak buah yang lain lah di universiti. Saya rasa oleh kerana panggilan untuk membantu kepimpinan pada waktu itu sebagai sosial politik, saya forgo lah apa di universiti itu dan terus dalam politik. Saya rasa dalam masa selepas ni kita nak cakap tentang pengalaman Tok Sri mentadbir Terengganu, tapi mungkin dalam tempoh 10 tahun tu lebih kurang antara menjadi setiausaha politik dan juga kemudian bertanding sebagai Adun Nurul Rendang, menang dan terus menjadi Menteri Besar Negeri Terengganu. Mungkin boleh rumuskan pengalaman pembelajaran Dr. Sam menjadi supol kepada Tuan Guru. Yalah, menjadi supol kepada Tuan Guru, dan at one time itu saya rasa daripada selepas 2-3 tahun saya jadi supol, berlaku kekosongan siswa akhbar kepada Tuan Guru.
Dan Tuan Guru minta saya juga menjadi susah khabar. Jadi saya menjadi susah khabar dan susah politik pada satu masa. Saya rasa mungkin dalam about 5 years. Dan sejak daripada 2013 sudah ada suara sebenarnya untuk minta saya bertanding dalam pilihan raya. Cuma pada waktu itu saya rasa saya lebih selesa untuk membantu kepimpinan dalam bentuk yang berbeza. Bukan sebagai full-time politician, menjadi ahli parlimen ataupun menjadi adun. Lebih kepada saya manage all this think tank group. Sebab mereka think tank group ni, mereka perlu seseorang yang dia familiar. Dan oleh kerana saya daripada latar belakang universiti dan mereka-mereka ni lebih kurang macam saya juga. Jadi it's easier for me to manage them. Jadi saya selesa menguruskan think tank group. Tapi adakah pada tahun 2008 bila Dr. Sam setuju untuk menjadi set poll kepada Tuan Guru, pada waktu itu Dr. Sam dah ada cita-cita nak bertanding satu hari? Tak ada. Just nak jadi player behind the scene. Bukan jadi frontliner lagi. Bukan jadi frontliner, behind the scene, and then I can do my other things lah. Dari segi biasanya dia buat macam tu, Dr. Sam. Dia tangkap kita, dia letak kita belakang tabir tu, terlalai kita kena jadi frontliner sebelah dia. Tapi I managed to defy on 2013. You said no? I said no. And 2018, saya masih ingat lagi, kira lebih kurang 6 bulan sebelum dibubarkan parlimen itu, Tuan Guru panggil saya, ada benda penting nak beritahu. Nak maklum. Dia kata dia dah bincang dengan beberapa orang dengan timbalan presiden dan sebagainya. Saya mesti bertanding di negeri Terengganu. Saya kata kenapa? Dia kata bertanding kerana untuk menjadi Menteri Besar Terengganu. Saya ingat lagi dia beritahu saya malam, lebih kurang pukul 9 malam gitu. Saya balik rumah, saya tak boleh tidur. Lepas main suruh besoknya, saya ingat lagi, saya tanya siapa temenung. Saya kata malam tadi Tuan Guru beritahu untuk saya bertanding untuk menjadi Menteri Besar. Saya tak pernah bertanding sebelum pada itu, prior to that. Lepas tu saya kata, saya tak, pertama tak nak bertanding, apatah lagi nak jadi Menteri Besar. Tapi tak apa, kata, tomorrow saya akan pergi, ajak kawan-kawan pergi Terengganu. Kita pusing-pusing tengok ada ke tidak naluri tu. Pergi pusing-pusing 2 hari, lepas tu balik ke KL. Saya kata no. I don't want. Masih lagi pada waktu itu, I don't want. All this while sebenarnya lepas daripada zaman sekolah menengah tu, saya tak pernah spend 1 hari pun bekerja di Terengganu. Selepas daripada masuk universiti, bekerja dan sebagainya, tak pernah 1 hari pun bekerja di Terengganu. Masa set poll tu based in KL? Based in KL. Oh, bukan di Terengganu? Based in KL. Dan saya tak ada pun rumah di Terengganu. My mother dah sekarang ini dah 30 tahun duduk di KL. Lepas bapa saya meninggal tahun 1990 meninggal. Jadi 2-3 years after that, my mother ikut anak-anak datang KL. So all my siblings semua duduk KL. So selepas pilihan raya tersebut, ini apa yang kita faham lah, ada beberapa nama yang telah pun dicadangkan. Dan akhirnya Dr. Sam dilantik sebagai Menteri Besar oleh Kepaduli Sultan Terengganu. Adakah Dr. Sam merasa pada masa tu, selain daripada keengganan yang awal tu, rasa sedikit tidak selesa sebab mungkin ada senior-senior lain di dalam PAS pun parti politik juga. Faham, mesti ada saingannya, mesti ada rivalry-nya. Tiba-tiba datang Dr. Sam yang dianggap oleh orang ramai, mungkin Dr. Sam boleh clarify benda ni, sebagai anak emas kepada Tuan Guru yang very new in politik. First time bertanding drone, tiba-tiba boom jadi Menteri Besar. Dr. Sam rasa agak tak selesa tak? Memang tak selesa daripada awal lagi. From day one dia beritahu kena bertanding pun saya dah rasa tak selesa. Kerana saya merasakan jiwa saya pada waktu itu adalah jiwa buat kerja belakang tabir, bukan jiwa berdepan sebagai wakil rakyat dan sebagainya. Sebab menjadi wakil rakyat di negeri seperti Terengganu, Kelantan, di Kedah berbeza dengan menjadi wakil rakyat di negeri Pantai Barat ni. Ada sedikit perbezaan lah dari segi attachment with rakyat dan sebagainya. Kebergantungan rakyat kepada wakil rakyat tu sangat tinggi. They want to see dia wakil rakyat tu hari-hari. They want to have a drink with dia wakil rakyat hari-hari. Which is kalau duduk KL ni mungkin tak berlaku begitu. Jadi with that commitment tu yang saya fikir dengan
ialah why I want to put myself into a new responsibility yang sangat besar, yang ada mungkin kawan-kawan lain di Terengganu pun rasa macam ya ke ni Dr. Sam nak balik ni. Tapi oleh kerana Tuan Guru sendiri mengambil pendekatan yang lebih awal sebelum bertanding, dia panggil kepimpinan di negeri dan jelaskan pasal apa dia minta, pasal apa dia nak saya bertanding di Terengganu, dan dia sebut awal-awal pada waktu itu kerana untuk dia menjadi menteri besar. Macam mana penerimaan di kalangan senior-senior PAS dekat Terengganu pada masa tu? Ya, one thing of course, mereka mungkin akhirnya akan akur kepada sebab walak kan, akhirnya akan akur kepada Tuan Guru, tapi mesti ada perasaan. Itu saya tak tahu. Itu nak kena tanya dia orang lah. Tapi tak pernah nampak. Tak pernah nampak. Pada saya nampak dia, yalah, to be honest, saya rasa okay, macam tu lah. Okay, kita terima itu sebab ada for whatever reason lah. Saya tak nampak macam ada orang tentangan hati ke ataupun dia cuba menjauhkan diri ke. Saya rasa smooth pada saya. Mungkin itu kelebihan disiplin dalam PAS. Mungkin itu disiplin PAS yang sangat berbeza. Mungkin kita boleh masuk ke era pentadbiran Datuk Seri Dr. Sam selaku Menteri Besar Terengganu. Sekarang ni dah masuk ke penggal yang kedua. Nak tanya secara umum Dr. Sam, perancangan dan visi Dr. Sam sebagai Menteri Besar Terengganu untuk negeri itu sendiri. Saya ada baca Dr. Sam dah melancarkan PITAS, Pelan Induk Terengganu Sejahtera 2030. Saya bacalah dia nak menyentuh soal membina modal insan, Itkan insani. Insan yang akidah tinggi, kehidupan yang patuh syariah, semua tu okey. Tapi insan-insan ni nak dibawa ke mana tu Sri? Terengganu ni adakah menjadi tempat yang ekonominya pelancongan? Adakah perancangannya tentang sektor pembuatan? Macam mana visi Dr. Sam sendiri? Ya, pada saya Terengganu ni mempunyai banyak potensi dari segi keberadaan negeri itu sendiri dengan sektor petrochemical yang ada di situ, tapi tidak cukup dengan itu saja. Harus dikembangkan dengan pelbagai. The empowerment of the people untuk terlibat dalam aktiviti SME umpamanya perlu dipertingkatkan. Dan being a traditional Malay state, dia ada cabaran-cabaran yang mungkin tidak sama dengan negeri-negeri lain. Jadi pada saya membina kefahaman, membina sebab itulah insan ni tadi tu, membina mindset change. Itu yang cabaran yang besar dan yang lebih penting sebenarnya daripada mempunyai struktur bangunan yang hebat dan sebagainya yang tidak berpenghuni. Lebih baik difokuskan kepada perkara-perkara yang sebegitu. Termasuklah semua sektor. Kalau tengok dalam perancangan PITAS kita ni merangkumi keseluruhan pelancongan dan sebagainya lah. Tok Sri, saya ada baca yang Datuk Sri pernah sebut, dan saya rasa dalam ucapan sulung di Parlimen pun disebut lagi tentang usaha untuk mengurangkan kebergantungan kerajaan negeri Terengganu terhadap wang ehsan. Walaupun wang ehsan tu hak Terengganu rasa itu hak, bukan wang ehsan tapi royalty yang termaktub dalam perjanjian asal. Tetapi tidak boleh tolak realiti bahawa itu menjadi sumber pendapatan antara yang utama bagi Terengganu. So macam mana Dr. Sam nak reduce dependence kepada royalty yang menjadi hak yang akan datang tiap-tiap tahun kalau sekiranya tiada arah melintang, dan bagaimana nak mencari sumber pendapatan baru? Are you going to assessment naik ke, cukai PBT naik ke, apa strategi dia? Bila saya tengok mula-mula saya jadi MB pada penggaya pertama itu, saya lihat hasil petroleum ni memang kita terima secara konsisten daripada tahun 78 sampai tahun 2018 lah, biasa tengok data 2018. Tapi kita tidak mempunyai jumlah simpanan yang cukup sebagaimana negeri lain. Sarawak umpamanya, they have reserve 40 billion of reserve. Dan kalau kita tengok negara yang lebih ekstrim lagi seperti Norway umpamanya, mereka ada Norwegian Sovereign Fund. Yang mana mereka semua oil punya profit semua masuk situ semua, dan mereka hanya ambil about 4% je untuk OPEX kerajaan. Jadi pasal apa mereka boleh buat dan kita tak boleh buat. Jadi itu membawa saya ke Norway, bertemu dengan
Norwegian Sovereign Fund, dan kita tengok model supaya, kerana cita-cita saya pada waktu itu ialah supaya duit royalty ni kita reduce our dependency on that, kita turunkan kebergantungan itu supaya lebih banyak kita simpan untuk generasi yang akan datang. That's the idea lah. Okay. So bila kita tengok Terengganu, kita ada Lembaga Tabung Amanah Warisan, which is the Sovereign Fund of Terengganu, yang sepatutnya dihandle dengan lebih baik pada 10 tahun, 20 tahun, 15 tahun yang lalu, tapi tidak begitu. Itu perlu penambahbaikan yang ketara lah supaya kita boleh memanfaatkan ini dan menjadi tabung untuk generasi yang akan datang. Jadi bila kita tengok, kita terlalu banyak constraint. Kita ambil alih kerajaan pada 2018 itu, projek-projek yang dibuat oleh kerajaan yang sebelum pada itu, oleh rakan-rakan Barisan Nasional, which is bagus projek-projek ini, tetapi ada, ialah bila everything at one go, beban keuangan untuk defer payment dengan schedule payment yang dibuat oleh mereka itu terlalu besar. 2018 tak banyak lagi, dalam 140 begitu. So bayarannya sekarang tapi bila naik dia akan jadi sampai 300 up to 300 million per year. So bayangkan 300 million out of 1.6 billion budget. It's a big chunk untuk kita bayar dalam keadaan begitu. It's very tough. Jadi saya fikir wow, tak sampai hati lagi lah saya untuk nak tambahkan lagi hutang-hutang baru dalam keadaan begitu. Di samping bila kita pada tahun 2019, awal 2019 itu dibuat potongan secara paksa oleh Menteri Keuangan pada waktu itu, Lim Guat Eng, untuk bayar balik hutang. Untuk bayar balik hutang secara paksa 25% potong. So royalty tu 25% dia potong untuk bayar balik hutang persekutuan. Dia kita terima royalty 2 kali setahun, pada bulan Mac, pada bulan September. Mac tu 25% potong, September 25% potong untuk bayar hutang, which is tak pernah dibuat sebelum ni lah. Jadi kita ada constraint tentang keuangan, terpaksalah juga kita menggunakan apa yang ada. Tapi kita cuba, dan finally kalau kita tengok data yang dikeluarkan oleh Jabatan Audit Negara, kebergantungan kita pada tahun daripada 2014 sampai 2017, we have some numbers, and then untuk 2018 hingga 2021 kita reduce by 4% kebergantungan, which is pada saya mungkin orang luar nampak tak banyak 4% tu, tapi at least kita try. Jadi antara cara yang kita ada ialah kita menggubal enactment sumber air laut, sumber air Terengganu, ESAT kita panggil, yang kita gubal pada waktu pemerintahan Penggal Pertama itu, dia pertengahan Penggal Pertama, enactment sumber air Terengganu, di mana kita mengenakan charge pada penggunaan air, bukan saja air terawat, tapi air yang tak terawat pun. Air sungai, air laut, kapal-kapal yang menggunakan air laut untuk pembersihan, menggunakan air untuk apa juga aktiviti, termasuklah air yang diambil di darat yang bukan air rawat, air sungai biasa pun kita charge. Tapi ada kadar-kadar lah. Jadi charging itu sebenarnya memberi, kalau ikut projection kita boleh dapat about 100 million. Tapi of course, bila kita mula perkenal tu, ya ada orang bising sikit. Ada orang bising lah. Memang tak pelik lah, sebab kalau tak silap saya, kalau di Selangor, enactment yang sama dahulu pernah diperkenalkan, tapi pelaksanaan selepas 10 tahun baru boleh laksanakan. Tapi kita ambil masa tahun yang pertama tu, kita bagi libat urus dulu, ada diskaun, lepas tu barulah. Jadi dia boleh beri hasil tambahan. Lepas tu kita ada koridor utility corridor. Those who want to guna Terengganu sebagai laluan utility mereka lah. Sama ada telco, you charge rent, macam-macam ni. Okay. Jadi itu ada hasil tambahan. Apa pula dengan macam sektor baru macam nadi bumi? Okay, itu tak masuk lagi tu. Okay. Jadi lepas tu kita tengok hasil daripada sumber mineral. Hasil sumber mineral sedia ada ni, dia ada kadar-kadar dia yang dah berbelah tahun, ada setengah tu 20 tahun tak dikaji. Jadi bila dah 20 tahun tak dikaji dan kita compare dengan negeri-negeri lain, kadar yang sangat rendah, inilah masanya, dan kita telah buat kajian dan kita penaiklah dari segi kadar-kadar itu. Memanglah untuk business community yang terlibat tu dia rasa dia rasa tak selesa lah, tapi terpaksa kita pun biarlah par dengan negeri lain. Kadar tanah umpamanya, premium dan sebagainya yang dah berbelah tahun tak dikaji. Hutan, harga kayu kaya ni
yang dah beberapa tahun juga tak dikaji, kita kaji dan kita penaik benda-benda seperti itu. Termasuklah yang terbaru ialah nadi bumi lah. Di mana nadi bumi di Terengganu ada about 44% kalau ikut data JMG out of belum Malaysia. lagi diterokai. Belum diterokai di Terengganu 44% out of di seluruh Semenanjung lah. Wow, okay. Jadi itu pun sedang kita teliti dengan cara yang paling baiklah. Kita tak nak processing of the raw tu. Adakah visi Dr. Sam pemprosesan juga? Pemprosesan juga. Walaupun sebenarnya ada cabaran yang lebih besar. Sebab pemprosesan untuk menghasilkan the total element of 11 element daripada apa tu nadi bumi tu, buat masa ni teknologi ada di China. Dan mereka sudah buat keputusan mereka tak akan proses di tempat lain. Tak di tempat lain for strategic reason lah. Di US tak boleh sampai ke situ, Australia pun tak boleh sampai ke situ lagi. Jadi tapi saya rasa lah sebagai seorang engineer and scientist, we have to start somewhere. Kita tak boleh menyerah kerana kita tak ada teknologi dan kita just cari siapa-siapa yang boleh buat. Tak semestinya begitu. We need to have, this is one of the strategic technology yang perlu dibuat. Sebab itulah pada saya di peringkat national lah, sepatutnya this is take up by national, become a national policy untuk kerajaan di peringkat pusat menentukan, okay, this is one of the strategic technology that we need to have. Panggil tim pakar-pakar yang ada dalam negara kita, okay, I give you 2 weeks or 1 month to sit down and at the end of your discussion, tell me what are things that you need in order for us to get 5 element or 6 element or up to 11 element. Jadi selepas tu dia come back to us, okay, kita perlu ni, then kita kena buat sama ada secara senyap-senyap ataupun secara tak senyap. One example yang saya pernah sebut ke My Exco adalah apa yang berlaku apabila Pakistan mula-mula nak obtain dia punya nuclear energy, nuclear weapon. I'm not talking about nuclear lah. I'm talking about the strategic technology. Dia ada 2,500 orang scientist working on the Abdul Kadir Khan Lab untuk menghasilkan tenaga, untuk menghasilkan nuclear weapon. Dan mereka yang bekerja tu must be very specific, very intelligent dan sanctioned by the state, sanctioned by the nation. Kalau kita nak obtain acquire that kind of technology untuk nadi bumi, dan kita perlu sebenarnya, this is a national program. Tapi kira kita state kita apa ada kuasa, tapi kita dah approach beberapa universiti dan kita try. Adakah idea ni Dr. Sam dah bincang dengan federal government? Belum lagi. Saya hari tu bila timbul isu nadi bumi di parlimen, saya ingat saya nak sebut juga, tapi yalah bila 12 minit je ada. Tak cukup masa kan? Tak cukup masa. I try to find any other opportunity lah. Sikit lagi Dr. Sam berkenaan pentadbiran ekonomi khususnya di Terengganu. Lepas tu mungkin kita nak beralih ke soal politik yang panas sikit. Dr. Sam tadi bagi contoh tentang Norway dan sebagainya. Pada pandangan kecil saya, negeri macam Terengganu ni macam mana pun sumber asli dia akan jadi penjana pendapatan kerajaan yang paling besar. Persoalannya bagaimana macam Dr. Sam punya perancangan lah yang saya faham untuk gunakan sebahagian untuk menjana pendapatan yang lebih lestari, yang lebih jangka panjang. Mungkin selain daripada Dr. Sam cerita tentang sumber-sumber revenue yang lain, apa perancangan Dr. Sam untuk emulate, untuk ikut Norway model tu? Apa cara untuk gunakan hasil dana khas Wan Ihsan ke macam royalty ni untuk melabur somewhere ke untuk dapat pulangan kepada kerajaan negeri? Kalau kita tengok model Norwegian Sovereign Fund, mereka invest di seluruh negara, seluruh dunia dalam thousands of companies. Apa yang mereka invest tu hanya di peringkat equity saja. Mereka tidak ada representation dalam mana-mana company yang mereka masuk. Walaupun mereka ada 20%, 25% dalam company tu. Tak sebagaimana cara kita berfikir biasa. Cara kita berfikir biasa, once kita ada 10%, kita pun nak ada wakil seorang dalam tu. They don't want to get involved dalam day-to-day running, operation of the company. Mereka hanya nak dividend sahaja. Menyebabkan office mereka di merata-rata yang ada, contohnya macam di Singapura, mereka dianggoti oleh pakar-pakar yang membuat keputusan
tanpa dipengaruhi oleh sentimen politik. Oleh orang politik tak buat keputusan untuk mereka. Dan orang politik tak boleh pun buat keputusan untuk mereka. Even the minister MOF di Norway pun tak boleh overrule keputusan yang dibuat oleh sovereign fund. Untuk nak invest ke, nak jual ke, because mereka hanya nak, mereka tidak ada sentimen apa-apa, mereka nak hasil yang maksimum ataupun dividen yang maksimum. Of course dalam keadaan kita di pekat negeri dan ialah mungkin pekat negara sekalipun, kita boleh sampai waktu keadaan yang sedemikian. Kerana kita tak boleh nak ambil apple to apple comparison sebab sistem kita pun masih belum betul-betul mature, kefahaman the professional pun masih lagi belum betul-betul ada pengalaman. Ada pengalaman. Kalau kita tengok macam even negara yang lebih dekat dengan kita lah, macam UK for example, orang tu sama ada dia Lib Dem ataupun dia konservatif, dia Labour, tidak banyak memberi kesan seorang yang berlaku dalam negara kita. Negara kita kalau orang pembangkang contohnya, bukan parti dia, bukan ni, banyak dia punya kekangan dia. Kalau orang meniaga, dia kata kami orang ni pembangkang tak dapat lah. Jadi itu kehidupan berpolitik itu sangat menebal. Bila menebal, kita nak emulate apa yang Norway buat dalam keadaan politik itu hanyalah tools. Integritinya bentuk yang berbeza, tak semudah itu. Dr. Sam, cakap pasal politik ni, mungkin kita switch gear sikit. Yang pertamanya saya nak tahu apa kedudukan pembayaran wang ihsan daripada tahun lepas, sebab saya difahamkan belum lagi jelas sepenuhnya. Ya. Untuk tahun 2023. 2023. Berapa lagi yang kerajaan persekutuan belum hantar ke Terengganu ni? Saya jangka yang belum dihantar untuk tahun 2023 ada lebih kurang 600 million. Bukankah ini sepatutnya menjadi benda automatik? Benda automatik sebelum-sebelum ini. So apa masalah dia sekarang? Masalah, saya pun tak tahu apa masalah dia. Ya. Saya pun tak tahu apa masalah. Sebab apabila, yalah, kita bercakap terus-terang. Ya. Apabila kita pilihan raya pada bulan November 11 2022, pada waktu itu Kerajaan Negeri Terengganu dah terima royalti pada bulan Mac 2022 dengan bulan September. Jadi selesailah. Tiba-tiba pilihan raya bulan 11. So debaran pertama kita ialah bulan 3 2023 lah. Terima ke tidak? dapat. Tengok-tengok bila mari bulan 3, yang diberi hanya untuk bayar emolument. Gaji. Bayar gaji. Tambahlah sedikit satu dua untuk perkara-perkara yang spesifik. Yang masih belum cukup sebagaimana yang sepatutnya. Masuk bulan 4 pun begitu, dan bila saya jumpa dengan Menteri Kewangan pertama, Orang masa tu seorang sosok yang sama lah, Perdana Menteri lah. Dia cakap apa? Dia kata kita akan bagi tengok macam mana. Lepas Tengok tu, apa lagi? Itulah. Jadi sehinggalah bulan yang berikutnya, semasa berkunjung ke Hari Raya Madani di Terengganu, saya pun merayu sekali lagi supaya diberi sebagaimana biasa. Dia kata tunggu lepas pilihan raya negeri. Apa kaitan pilihan raya negeri dengan hak negeri Terengganu? Wallahualam, saya tak tahu. Tapi saya punya jangkaannya ialah ada pihak lain yang memaklum kepada beliau, kalau diberi kepada Terengganu akan kuat nak hadap pilihan raya. Tak bagi pun kosong je. Tak bagi, itulah saya kata tak bagi pun kosong je. Tapi kalau boleh kita kembangkan topik itu Dr. Sam, yang kejingan saya nampak sikit jawapan daripada MK2 tadi, Menteri Kewangan 2 di Parlimen, yang menggambarkan seolah-olah pembayaran itu akan melalui proses yang berbeza, akan sampai ke Terengganu tapi mungkin bukan dengan saluran yang berbeza. Adakah Dr. Sam boleh terima cadangan itu ataupun masih akan memperjuangkan seperti yang biasa? Andaian saya Dr. Sam, sebab ada pengalaman sikit lah di kerajaan dulu. Mungkin dia akan tanya Kerajaan Negeri Terengganu, okay, you nak belanja untuk apa? Projek apa? Maka kalau dah tentukan projek itu, kita akan membiayai. Itu bukan andaian lagi dah. Itulah yang sedang berlaku. Sebab apabila pada bulan April, Mei, maka diminta Kerajaan Terengganu untuk menyenaraikan projek-projek. untuk apa? Penggunaan wang ihsan. Penggunaan ni ke mana?
Jadi bila kita semua itu kita dah bentang dalam bajet dan sebut sudah ada, bukan rahsia. Mana-mana program yang kita buat bukan program rahsia. Semua dah dibentang bajet dan kita senarailah sebab semua tu ada penggunaannya yang sah dari segi undang-undang. Jadi bila disebut senarai, katalah 20 senarai tengok itu, bayar bagi yang ni dulu dah 2-3 dulu. Yang lain tu tak bagi lagi. So bulan berikutnya kita tulis surat pula. Minta ni pula. Okey, dia bagi itemize. So pembayaran secara itemize ini sangat menyukarkan kita lah. Sebab saya nak sebut antara perkara-perkara yang terkesan yang tak boleh kita nak buat walaupun kita dah komit kepada rakyat ialah pembinaan pusat untuk autisma. Jadi saya rasa tergendala sebab bantuan kita kepada kita ada satu tempat pusat Quran Braille. Jadi ini contoh-contoh lah dan banyak perkara-perkara lain yang kita sampaikan kepada rakyat. Dan saya fikir ini bukan sahaja menyukarkan kerajaan negeri, bahkan menyukarkan kementerian. Satu kerja baru pada pegawai-pegawai di kementerian untuk nak go through the item tu. Dan nak betul. Cuba find out betul ke item ni wujud. Jadi seolah-olah kita tidak melalui proses audit. Jadi oleh kerana proses audit kena ada setiap tahun. Dan yang sebelum-sebelum ini, tahun-tahun sebelum ini tak pernah audit yang kita dapat audit yang tak baik. Jadi apa yang menakutkan? Saya rasa lebih kepada bayang-bayang lah. Adakah Dr. Sri rasa ada masalah kepercayaan antara satu sama lain? Problem of trust? Mungkin. Ataupun mungkin ada pihak-pihak tertentu yang memberi cocok lah kalau bahasa mudah, memberi gambaran. Kalau beri ke diorang ni boleh buat macam-macam. Bagi saya KJ, Dr. Sam sangat santun dalam penjelasan beliau. Tapi kita sekarang ni sebagai penganalisa, bukan hanya sekadar menyusahkan orang Terengganu. Tapi ni soal demokrasi kat KJ. Sebab kerajaan negeri ni menang 32-0. Jadi kerajaan yang sah. Kerajaan yang sah. Mereka ada hak lah untuk tentukan duit tu nak belanja macam mana. Bukan untuk dia semata-mata request. Dan everything pergi ke di audit. Audit of course. Di audit. Terbuka. Jadi tak ada yang rahsia-rahsia. Jadi apa yang takut sangat? Dr. Sam, saya balik kepada ucapan sulung. Saya study ucapan sulung Dr. Sam. Saya tengok di YouTube dan sebagainya. Dr. Sam masih lagi sebut pendekatan bipartisan. You still mention bipartisan dengan nada yang sangat diplomasi. Saya pun tengok sidang akhbar yang Dr. Sam ada bersama dengan YB Ngakomeng, Menteri KPKT sewaktu penyerahan Pasar Payang di Kuala Terengganu, menampakkan bahawa pendekatan Dr. Sam yang diplomasi ini banyak menghasilkan kejayaan bersama antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Tapi dalam hal royalty ni, adakah mungkin Dr. Sam rasa pendekatan yang lebih agresif? Saya buat perbandingan sebab dalam PAS ni sekarang ni ada dua figura besar. Satu di pantai timur, satu di utara. Dan dia pernah datang sini. Mungkin kalau Sanusi berada di tempat Dr. Sam, dia tak jawab macam ni. Dia akan langgar habis. Saya faham. Adakah Dr. Sam rasa pendekatan yang lebih confrontational tu perlu dibuat? Saya sangat faham lah. Persoalan yang dibangkitkan oleh KJ. Bear in mind pada waktu ini saya naik Presiden PAS yang menjaga strategi dan research untuk parti for the whole nation. Jadi untuk merangka strategi dan sebagainya memang within reach. Okay? Memang saya cuba mengamalkan pendekatan yang diplomasi kerana saya lihat di contoh Terengganu dan Kelantan tahun 80-an yang KJ belum tanya ke soalan tu, tapi saya pasal sebut cara sepintas lalu ketegangan politik yang berlaku antara PAS dan UMNO dalam masyarakat. Dia umpama bila satu pihak naik, dia tekan pihak satu lagi, apa perasaan dia? Mereka dinafikan pelbagai hak, mereka dinafikan beasiswa, mereka dinafikan bantuan-bantuan baja dan sebagainya akibat daripada warna politik yang berbeza. Dan benda ni real dan menyebabkan masyarakat dan rakyat yang terkesan itu tak tahan perasaan dia. Jadi suhu-suhu sebegini perlu diredakan dengan pendekatan yang lebih diplomasi, dan saya percaya pendekatan politik matan dan sejahtera yang saya cuba
amalkan di suasana Terengganu itu diterima baik oleh rakyat sehingga menghasilkan keputusan yang kita capai. Dan saya sebut apabila kita ditekan royalti ini kepada rakan-rakan Exco dan rakan-rakan ahli-ahli yang berhormat di Terengganu, bahkan dalam pertemuan-pertemuan di Terengganu, kesabaran kita ni ada tahap dia. Ada batas. Ada batas. Ada kalanya mereka sebenarnya tidak perlu mengejutkan haiwan yang sedang tidur. Kalau dikejutkan, ialah dia umpama Newton second law lah. Bila ditekan dengan Every force has a equal and opposite reaction. Betul, Sam? Ya betul. Jadi bila sampai satu masa dan saya ada pelbagai langkah yang akan diambil, dan saya sudah sampaikan kepada orang Putrajaya bahawa sekiranya langkah diplomasi ini tidak memberikan hasil dan mereka masih lagi bergembira dengan mengenakan tindakan-tindakan yang pelbagai ini, saya akan step up my pressure dengan akan gunakan pelbagai cara. Ada waktu dan ketikanya. Jadi it's their choice. It's their choice. They want to play along that line, then so be it. Jadi tapi persoalan yang saya nak tanya jugalah kepada mereka ini, is it worth it? Apa yang mereka dapat? Sebab itu dalam soalan saya kepada Yang Amat Perdana Menteri dalam ucapan saya di Parlimen itu, apakah kebaikan, apakah objektif yang ingin dicapai dengan memberikan tekanan yang sedemikian ini? Dia bukan menekan orang lain, dia menekan 97% orang Melayu Islam di Terengganu. Sedangkan satu ketika dahulu bila satu barisan dengan Perdana Menteri dan juga parti beliau, mereka jugalah yang telah pun memperjuangkan hak royalty untuk masa tu sahabat PAS. Up to 20% pada waktu itu. Jadi ini yang menjadi masalah dalam negara kita. Kita bercakap satu bab, kita nak laksanakan satu bab yang lain. Okey, Dr. Sam, kita akan break dan kita akan kembali dalam segmen terakhir, politik. Selamat kembali ke episod 89, episod khas bersama dengan Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar. Episod ini dibawa khas oleh IRAS, jenama Muslim Spiritual Fitness Lifestyle, kecergasan rohani dengan lebih 100,000 pelanggan seluruh dunia. Terima kasih IRAS membantu dan menaja episod ini. Dr. Sam, tadi sebelum break kita dah mula hangat sedikit bercakap tentang politik dan tentang hubungan mungkin PAS bersama dengan Kerajaan Persekutuan hari ini. Tapi kalau saya boleh buka segmen politik hangat kita sekarang ini dengan bercakap tentang parti lain dulu, iaitu parti yang KJ dengan saya pernah sebarisan dahulu dalam UMNO. Bagaimana Dr. Sam setelah aktif dalam politik sebagai frontliner juga selepas 2018? Sebab saya dalam barisan pengurusan UMNO satu ketika tak berapa lama dulu jumpa Dr. Sam sewaktu kita rapat dalam Muafakat Nasional. Saya nak mungkin kalau boleh challenge sikit Dr. Sam. Walaupun saya bukan lagi ada pegang tanggungjawab UMNO, tapi nak challenge untuk episod kita ni. Dr. Sam kata UMNO menekan PAS daripada dulu. Okey lah, itu mungkin 80-an, 90-an. Tapi bagi ramai dalam UMNO, Dr. Sam, mereka menganggap apa yang berlaku dalam Muafakat Nasional itu dan bagaimana pecahnya MN itu disebabkan PAS telah lari kepada bersatu. Dan cerita ni sampai ke hari ni akar umbi UMNO percaya dan berpegang pada story itu. Mungkin Dr. Sam boleh jelaskan pada pandangan dan khidmat Dr. Sam, adakah itu dakwaan yang tepat dan kalau tidak kenapa? Pada saya itu adalah dakwaan yang terpesong daripada fakta. Kerana apa yang disebut oleh kepimpinan PAS daripada Presiden sampai ke kepimpinan tertinggi yang lain adalah untuk kita menyatukan seluruh parti-parti politik orang Melayu. Bila nama parti politik orang Melayu, maka tentulah PAS, Bersatu dan UMNO. Dan masalahnya kepimpinan UMNO pada waktu itu, mereka hanya nak PAS dengan UMNO saja. Bila kita kata we need to get bersatu together, mereka kata tak boleh.
Either you ini stay Bush dulu lah. Either you are with us or you are with them. Take it or leave it lah. Take it or leave it. Tak boleh lah macam tu. Kalau sebab kita bercakap tentang penyatuan ummah. Ummah tu siapa? Bukan UMNO dengan PAS saja. Orang Bersatu pun kita faham bahawa UMNO ada sentimen yang lain terhadap Bersatu. Dan Dia macam PAS dengan Amanah. Saya ingat lagi pada waktu itu rakan-rakan dalam UMNO pun tanya. Habis kalau kita get amanah untuk bersama kita, saya kata okey. Bukan saya je kata, rakan-rakan kata okey kalau mereka meninggalkan DAP. Ya. Mereka meninggalkan DAP nak bersama kita, so be it. Kita boleh terima je pada waktu itu. Jadi tapi mereka menjadikan alasan. Tak boleh kita berdua je, tak boleh pihak satu lagi. Jadi macam mana kita nak capai penyatuan kerjasama ummah yang sebetul-betulnya. Saya rasa kronologi ni akan ada macam-macam versi dan kita tak nak terlalu panjang. Tapi mungkin ringkas untuk menutup di spot lah. Dr. Sam masih terbuka untuk satu hari benda tu berlaku? Pada saya sangat terbuka, dan itulah bentuk penyatuan yang sebenarnya yang perlu kita hadap, kita terimalah pada masa depan. Walaupun mungkin orang kata dalam keadaan yang ada sekarang ni, kepimpinan yang ada sekarang ni mungkin dia tidak mahu begitu. Tapi ialah mungkin sampai satu masa nanti barulah berlaku penyatuan sekiranya kesemua parti-parti berlatar belakang orang Melayu ni dapat bersama. Adakah Dr. Sam, balik kepada cerita Amanah tadi. Amanah ditubuhkan pada tahun 2015 kalau tak silap saya. Waktu tu Dr. Sam set Paul dan juga strategis dalam PAS. Adakah pemisahan ni satu pemisahan yang kekal selama-lamanya ataupun yang sangat-sangat personal, yang tidak boleh reconcile langsung, ataupun adakah Dr. Sam merasa bahawa satu hari nanti, sebab Amanah juga adalah parti Islamis, mungkin berbeza sikit dari segi pendekatan, dari segi some ideology, worldview dan sebagainya, tetapi adakah pemimpin-pemimpin baru dan muda macam Dr. Sam rasa bahawa penyatuan tu boleh dibuat satu hari nanti? Yalah, my personal opinion, saya tak tahu pandangan orang lain. Pada saya, we have to be very dynamic dalam kita melaksanakan politik dalam negara kita. Tidak ada dalam politik ni musuh selama-lamanya ataupun tidak ada rakan selama-lamanya. Yang penting ialah kita buat keputusan berdasarkan kepada what is right, bukan sentimen. So what is right for me adalah sepatutnya termasuklah Amanah, termasuklah UMNO dan sebagainya, parti-parti berasaskan Islam ini, orang Melayu, supaya dapat bersama. Memang kita tak boleh nafikan maksud bersama tu berbagai-bagai. Bukan bersama bermaksud kita bergabung jadi satu parti. Tidak semestinya begitu. Tapi yang penting ialah kita bekerjasama. Alignment. Bekerjasama. Itu objektif yang tertinggi lah, yang kalau kita nak letakkan satu objektif. Dr. Sam, okay, saya nak patah balik ke sejarah lah yang tadi saya tanya awal tadi. Kesedaran politik Dr. Sam lahir pada tahun 1980-an. Lompat pagar pergi ke Rusila, Masjid Rusila, untuk mendengar kuliah dan ceramah yang disampaikan oleh Tuan Guru Haji Hadi pada waktu itu. 80-an Rusila adalah satu tempat hotbed ideologi PAS yang dalam buku sejarah, at least dalam buku sejarah UMNO lah, sangat-sangat satu ideologi yang sangat tebal, satu ideologi yang dikaitkan dengan amanat Haji Hadi, satu ideologi yang dikaitkan dengan perbuatan takfir, satu ideologi yang dikaitkan dengan solat dua imam. Adakah Dr. Sam rasa itu pandangan yang adil kepada ideologi yang muncul pada 80-an daripada pemikiran Haji Hadi? Pada saya, branding itu sebenarnya tidak adil, kerana kita kena lihat backdrop pada waktu itu. Dalam apa jua penceritaan pun, kalau kita tak tengok apakah latar belakang pada waktu itu, susu galuh, suasana yang berlaku pada waktu itu, maka mungkin kita tidak faham senario yang sebenarnya. Kita kena go back suasana pada tahun 80-an itu, di mana orang-orang, suasana politik yang sangat tebal antara PAS dan UMNO, bukan saja di Terengganu, bahkan di Kelantan dan mungkin di Kedah pun begitu.
boleh kita katakan either you pass or you UMNO, itu je. Dan apabila dilihat suasana yang menekan kepada ahli-ahli PAS sangat kuat, perkara yang berlaku seperti diberhentikan kerja, ditukarkan, kalau guru-guru ditukarkan daripada kawasan mereka pergi hantar ke Sabah Sarawak, pergi hantar ke tempat yang asing yang jauh di Gua Musang dan sebagainya, itu perkara yang biasa berlaku. Kalau dilihat mereka ada kecenderungan politik PAS, mereka ditukar. Kalau dilihat ada kecenderungan politik PAS, tidak ada kenaikan pangkat. Beasiswa tak dapat, tanah tak dapat, itu tak dapat, ini tak dapat. Apa perasaan mereka? Jadi tentulah berlaku penentangan. Di samping backdrop juga pada waktu itu ialah apabila suara-suara daripada rakan-rakan UMNO pada waktu itu mungkin di atas kefahaman yang berbeza, yang menyebut perkara-perkara yang pada anggapan orang PAS adalah perkara yang bertentangan dengan Islam. Umpamanya suara yang menyebut apabila kalau buat undang-undang Islam maka kudunglah tangan dan kaki orang Islam. Apabila dibuat undang-undang Islam maka habislah batu di jalan raya, dibuat rejam. Jadi suara-suara yang kita tak dengar dah sekarang ini, tapi pada waktu itu adalah satu perkara yang biasa. Macam-macam perkara yang mengguris hati pihak yang satu lagi. Jadi suasana itu menyebabkan berlakulah ketegangan. Sebab everything centered around politics, left and right. Jadi pada saya itu satu perkara yang berlaku pada zaman itu, pada 80-an itu, for whatever reason pada waktu itu. Dan perkara itu dah tak berulang, tak berlaku dah sekarang ini, sebab kita melihat daripada, yalah, bila dilihat sebelah kiri dan sebelah kanan berdua-dua boleh jadi kerajaan. So kalau kita mengekalkan suasana politik tekan menekan atau politik yang cara lama, kolot yang saya gelarkan sebagai politik kolot, kita tidak akan ke mana, sama ada dalam negeri atau negara kita. What about tuduhan yang mengatakan bahawa sekarang ini PAS pakai topeng moderat dengan mengenengahkan pemimpin seperti Dr. Sam, tapi sebenarnya DNA dia masih lagi DNA yang agak bukan setakat konservatif, agak fanatik. Sebab itu baru ni saya tegur dalam KS. Saya kata ada penyokong PH yang menggunakan khutbah yang disampaikan di wilayah persekutuan berkenaan dengan kumpulan Khawarij. Dan mereka bukan JAKIM tetapi penyokong PH kaitkan Khawarij itu dengan PAS. Dan saya tegur. Dan bila saya baca komen tentang teguran saya itu, ramai daripada PH kata kenapa tak tegur PAS? Sebab sampai hari ni PAS memang anggap sebahagian daripada penyokong PAS masih lagi anggap orang yang sokong yang bersama dengan DAP, yang sokong PH disebabkan DAP ada di situ adalah orang yang kurang Muslim. Okey, jadi persoalan tadinya persoalan mengenai adakah PAS menonjolkan orang. Saya rasa it become natural dalam PAS ni, orang seperti saya dan lain-lain yang dapat bersama dengan kepimpinan. In fact, kalau tengok dari segi bilangan golongan profesional yang ada dalam PAS pada hari ini berbanding rakyat yang berada dalam UMNO, umpamanya, saya rasa jauh lebih besar. Cuma sama ada mereka ke depan atau tidak ke depan, itu sajalah. Tapi yang menganggotai think-tank group kita dan lain-lain entiti ini bilangannya cukup ramai. Jadi untuk kata kerana mereka ditarik dan sebagainya, saya rasa itu tidak tepat. Cuma mereka nak duduk di belakang, itu je. Dan saya rasa pendekatan PAS dia ada dua. Satu perkara dasar, polisi dan sebagainya. Asas PAS tidak berubah. Itu adalah perlembagaan. Apa yang diperjuangkan. Okay? Tinggal lagi ialah cara. Apabila cara itu dia bergantung kepada suasana, keadaan, itu boleh berubah dari segi cara pendekatan dan sebagainya. Tapi bukankah dalam PAS Tuan Guru ada final say? Walaupun ada profesional, ada tokoh-tokoh yang ada pendidikan yang moden-moden ni, tapi at the end of the day dia masih lagi berpegang kepada kepimpinan ulama dalam kes PAS adalah masih lagi Tuan Guru Hajadi. Saya rasa tidak begitu. Itu gambaran yang sebenarnya saya 10 tahun menjadi servis politik pada Tok Guru, dan Tok Guru tahu saya bukan seorang ustaz, seorang ulama pun, tapi bila kita beri pandangan-pandangan bersama rakan-rakan yang lain, Tok
Presiden PAS boleh terima je pandangan-pandangan itu. Jadi nak kata final say saya rasa jauh sekali lah. Berbanding dengan mungkin parti satu lagi yang presiden dia adalah segala-galanya. Parti mana? Saya tahu. Dr. Sam, Dr. Sam memberi gambaran bahawa teknokrat, kalau boleh gunakan shorthand itulah, sebenarnya ramai dalam PAS, banyak dalam PAS, dan tidak adil untuk kita anggap atau kita mudahkan image PAS ni dipenuhi dengan satu kelompok saja yang lebih sophisticated daripada itu. Tapi soalan asal KJ tadi adalah, mungkinkah sosok seperti Dr. Sam ni dikehadapankan kerana PAS sendiri menyedari bahawa image yang dilihat, kalau gunakan tagline fanatik itu, tidak boleh dijual kepada kebanyakan rakyat Malaysia. Jadi dia sengaja mendepankan Dr. Sam. Jadi adakah Dr. Sam boleh ceritakan sebagai naib presiden PAS, apakah strategi jangka panjang PAS untuk mendapat penerimaan yang lebih meluas? Dan soalan kedua saya, selepas PRU 2018 Dr. Sam menjadi Menteri Besar, adakah selepas PRU 16 Dr. Sam boleh jadi Perdana Menteri? Okey, kita pergi satu-satu lah dulu. Yelah, naturally, bila parti politik bertanding dalam pilihan raya, kita nak mencapai semaksimal mungkin. Bila kata semaksimal mungkin, bukan undi daripada kelompok dia saja. Undi daripada pelbagai kelompok di tempat yang mereka bertanding. Jadi tentulah PAS membuat kajian. Kita ada research house kita sendiri yang buat kajian. How to maximize support from all segment of people. Jadi di sini timbulnya pendekatan-pendekatan. Jadi pendekatan yang kita tarik golongan untuk ke depan, yang duduk belakang itu sebahagian daripada pendekatan. Itu tidak mengubah dasar dan mengubah dasar parti. Jadi tak timbul dengan keberadaan yang ramai golongan teknokrat itu mengubah dasar parti. Dasar parti tetap sama. Cuma pendekatan saja. Dan kita sedar political reality dalam negara kita ini, nak jadi parti, the main political party dalam negara, which is the mainstream political party, as evident now, PAS the single largest political party yang dapat kursi parlimen dan kursi DUN, maka tentulah we have to do more in order to garner support from various groups. Jadi dan tentunya kita juga tak bertanding di kawasan majoriti Cina. Ada kawan-kawan rakan-rakan kita yang lain, tapi regardless kita masih lagi memerlukan sokongan, termasuk orang Cina, orang daripada etnik-etnik lain. Jadi in order to appeal to the bigger population, tentulah pendekatan PAS harus berubah. Dan inilah yang sedang berlaku sebenarnya, dengan tidak mengubah apa-apa dasar perjuangan PAS. Ya. Soalan which is natural kepada mana-mana parti politik untuk mengadakan strategi-strategi yang pelbagai. Soalan yang terakhir daripada Syarif itu, it's not up to me to answer the question. Sebab saya dahulu, kalau saya tanya saya lah, nak jadi MB pun saya tak nak, apatah lagi jawatan yang lebih berat daripada itu. Tapi tidak menolak lah. Kalau, ialah, ini bergantung kepada tanggungjawab. Kalau dia arahkan oleh parti dan the bigger voice kata begitu, Dr. Sam boleh jawab ataupun boleh tak perlu jawab soalan ini. Ini bacaan saya secara peribadi sebagai seorang yang pernah berada di dalam industri ataupun dunia politik. Pemilihan Dr. Sam sebagai calon di Kemaman bukannya satu keputusan yang biasa. Ini bacaan saya lah. Ini di peringkat strategi PAS. Sebab boleh je letak siapa-siapa di Kemaman tu. Boleh je letak calon baru ataupun calon yang pernah bertanding dulu. Sebab ia tidak akan mengubah apa-apa. Tetapi Dr. Sam dipilih diletak di Kemaman sebagai satu gerakan strategik untuk menonjolkan bahawa PAS pun ada calon Perdana Menteri. Ya, saya tahu sekarang ni kalau kita cakap soal ketertiban dalam Perikatan Nasional, memanglah kena akur kepada struktur Tan Sri Mahyudin sebagai pengurusi, Hamzah Zainuddin sebagai ketua pembangkang. But as you said, PAS is the biggest party. So why not? Kalau selepas pasca PRU yang akan datang, PAS is still the biggest party dan dapat membentukkan kerajaan, takkan nak bagi kepada orang lain. Dan dah ditonjolkan di Parlimen seorang sosok yang layak untuk menjadi Perdana Menteri.
Boleh tak jawab kan? Boleh je tak? Boleh je tak? Soal Itu bacaan saya lah. Bacaan saya. So, A jawab, B tak jawab. So, saya pilih B lah. Dr. Sam, kalau itulah ketentuannya dan option itu menjadi satu perkara yang perlu dipertimbangkan, ramai di kalangan di luar sana yang akan nak melihat, okey, katakanlah kita kena entertain possibility, melayan kemungkinan bahawa PAS boleh jadi Perdana Menteri. Masih ada lagi beberapa persoalan. PAS ni parti macam mana? Dia nak bawa negara ni macam mana? Mungkin dalam seminit 2 minit yang ada ni, Dr. Sam boleh cuba ceritakan pandangan Dr. Sam. Kalau PAS memimpin, Waiman Dr. Sam jadi PM ataupun sesiapa saja, adakah kita akan melihat satu perubahan besar dalam negara yang selalu kadang-kadang dimomok-momokkan takut PAS ni tak boleh take over? Ataupun sebenarnya akan ada satu transisi yang baik, akan ada satu keadaan di mana kepimpinan PAS dalam negara Malaysia ni, kalau ia berlaku, tidak perlu ditakuti oleh sesiapa. Saya nak ada soalan tambahan. Kita bagi sekali lah satu package macam parlimen. Okay, apa yang saya tanya, PAS akan jadi kerajaan bagaimana? Dan saya kaitkan dengan Terengganu sebagai contoh. Di Terengganu, ada, kalau tak silap saya, seorang wakil rakyat wanita daripada PN, tapi dia tak dilantik sebagai EXCO. So, kalau PAS nak tunjuk wajah yang lebih friendly, lebih well-rounded, kenapa yang seorang tu tak dimasukkan dalam EXCO? At least adalah seorang. Ataupun idea wakil rakyat lantikan, mungkin daripada bangsa lain, sebab kalau tak silap saya is a 100% Malay Muslim government di PAS, di Terengganu. Adakah bukankah itu antara isyarat ataupun signal yang menunjukkan bahawa PAS pun peka dengan the bigger population? Ada orang pernah tanya kepada saya, setelah melihat pendekatan saya di Terengganu, it's a set of pendekatan, approach di Terengganu. Ada orang tanya saya, kalau saya jadi menteri besar di negeri lain, contohnya lah, dia kata, ya tak akan berlaku pun mungkin. Dia kata kalau jadi MB di Selangor, macam soalan yang mula-mula tadi kan, statement yang mula-mula tadi, adakah saya guna pendekatan yang sama? Saya kata of course tidak. Sebab suasana demografi masyarakat, keberadaan masyarakat yang berbeza dengan di Terengganu dan di Selangor. Sama juga kalau PAS menjadi sebuah kerajaan di Peringkat Persekutuan, tentulah PAS meletakkan prioriti apa sebenarnya yang nak kita achieve, yang nak kita capai sebagai sebuah kerajaan di peringkat federal. Tentu prioriti tak sama dengan prioriti di negeri yang kecil seperti Terengganu atau Kelantan atau di Kedah dan sebagainya. So this is the thing that we need to understand, the political reality of our nation yang mempunyai kepelbagaian etnik, tak campur Sabah Sarawak lagi. Jadi saya rasa kepimpinan PAS yang sekiranya jadi Perdana Menteri satu masa nantilah akan faham bahawa they need to look at the reality of the country at that particular time. Di mana masalah yang paling besar yang perlu diselesaikan, what is our priority in life in Malaysia at that time, yang mungkin kalau pada waktu sekarang ini kita kata our priority now to solve the economic to improve the economic well-being of our people or any other thing. Jadi itu memerlukan kepimpinan pada waktu itu. Mungkin pada 5 tahun lagi suasana yang berbeza dan kena buat keputusan lah pada waktu itu apa priority yang perlu diselesaikan. Ada 20-50 senarai, apa yang menjadi nombor satu. Jadi bergantung pada waktu itu. KJ, saya rasa kalau lebih ramai pemimpin macam Dr. Sam dalam PAS yang diketengahkan, image PAS yang kadang-kadang problematik di kalangan rakyat yang rencam ini mungkin akan berkurangan. Kalau kita tengok kenyataan Dr. Sam berkenaan dengan konsert, kita selalu anggap PAS menentang konsert sebulat-bulat, tapi saya baca kenyataan Dr. Sam lebih berlapik. Dia bergantung kepada artis macam mana, bagaimana, adakah sesuai. Dia tidak menolak secara bulat-bulat. Dr. Sam bercakap tentang pendidikan Cina, tidak menolak melihat perkara itu sebagai benda yang negatif semata-mata, tapi boleh dibentuk sebagai benda yang positif. Dalam kes sensitif Nick Allen yang kita ulas dalam KS pun, saya tertunggu kok-koklah ada pemimpin PAS yang akan mengambil ini sebagai isu politik, tapi respon Dr. Sam sangat-sangat santun, sangat-sangat tertib, mengatakan kalau perlu Undang-Undang Terengganu tu digubal semula ataupun disesuaikan dengan keputusan,
Terengganu akan akur ataupun akan ikut proses undang-undang. Jadi saya rasa momentum itu ada Tok Sam. Cuma persoalannya adalah berapa ramai lagi pemimpin-pemimpin nasional yang boleh diketengahkan. Sebab macam mana ada masalah dalam UMNO dulu mungkin. Seorang dua tak cukup. Kalau barisan atasnya masih lagi satu image yang mungkin susah untuk diterima oleh rakyat kebanyakan. Sama jadi macam ni lah. So siapalah. Contoh lah. Sebab apa Dr. Sam, satu komplain yang kita ataupun satu komen yang kita selalu dengar adalah bila bab pembangkang ni di parlimen, perbahasan dia, dan saya tahu ini mungkin gambaran yang tidak adil sepenuhnya, tetapi perbahasannya lebih kepada isu 3R, isu agama, isu bangsa, kaum, isu royalty raja-raja dan kurang isu polisi. Dan mereka kata pembangkang sekarang ni memberi banyak free pass kepada kerajaan Madani sebab tak boleh nak olah dan juga hujah berkenaan dengan dasar. Which is saya rasa not fair to ahli-ahli parlimen lah yang bila saya berada di parlimen dan kita teliti, kalau tak ada di situ pun kita melihat yang live tu, kita tahu bahawa mereka telah sedaya upaya berbahas dengan cara yang lebih baik dengan di peringkat perkara polisi dan sebagainya. Cuma ialah hanya keluar di media mereka saja. Bila tidak boleh tembus di media yang luar daripada circle mereka atas sebab politik juga. Yang ini yang pada saya kita berpolitik daripada pagi sampai ke malam. Lepas pilihan raya pun kita berpolitik lagi, menyebabkan kita tidak ada kerja lain nak mempertahankan kuasa dan forget about our original role untuk membangunkan negara kita, menyelesaikan masalah yang ada dalam negara kita. Apa yang saya bimbang, saya rasa saya pernah sebut di tempat lain dalam ucapan saya, kita orang politik bolehlah pagi petang siang malam berpolitik, always along the political line tindakan mereka. Tapi kita kena ingat rakyat di luar sana, mereka as we gain di masa hadapan ini, makin ramai orang yang tidak menjadi ahli mana-mana parti politik. Saya pernah ada buat kajian, ada grup saya buat kajian. Kita look at along the 5 years period. Bilangan yang tidak berpolitik itu, tidak mengangkuti parti-parti politik ini makin bertambah as we go years by years. Dan itu juga trend yang berlaku di negara maju. Jadi rakyat yang sedemikian ini mereka melihat orang politik berpolitik tapi tidak menyelesaikan masalah mereka. Ini yang perlu dihentikan. Sebab itu kita kena respect pilihan rakyat dan masing-masing yang diberi tanggungjawab itu melaksanakan tugas dan tanggungjawab mereka. Okey. Dr. Sam, sebelum kita tutup episod yang sangat menarik pada hari ini, saya nak tanya soalan yang juga panas kepada seorang bekas pensyarah yang biasa untuk memberi markah kepada murid-murid mahasiswanya. Kalau Dr. Sam boleh bagi markah kepada kerajaan Madani sekarang, apakah markah dia? Wow. Dan kenapa? Kita bila bagi markah ni, kita ialah soalan esei ada cara pemarkahan yang berbeza, soalan objektif straightforward. Pada soalan kepada kerajaan Madani ni, kalau ialah dia could be subjektif punya markah ataupun kalau objektif tu straightforward lah. Pada saya fail. Saya ingat dia lagi panjang tu dia nak bagi jawapan yang lapik. Either subjektif or objektif. Dua-dua jawapan sama. Fail. Boleh saya tak kisah sikit. fail kepada saya. Tapi bila keluhan kita dengar rakyat, kita pergi ke pasar, kita pergi ke on the street, kita jumpa dan mereka mengeluh tentang masalah mereka. Pada saya itu adalah the real testimony orang hidup yang melihat masalah mereka tidak selesai. Sebab itu, tapi saya rasa akan ada pihak yang terganggu perasaan bila saya kata begini. Which is wrong. Kita sebagai orang-orang yang berada dalam parti politik ni, kepimpinan lah terutamanya. Jangan tengok orang bawah. Kita sebagai pemimpin adalah berjiwa dengan lebih besar. Sebab itu saya sebut dalam ucapan, awal-awal perenggan pertama ucapan saya. Yang sokong tak sokong. Yang sokong tak sokong. Yang sokong terima kasih. Yang undi saya, yang tak sokong pun tak apa. Saya ucap terima kasih juga kerana mereka adalah elemen check and balance kepada saya. Yang mengatakan, saya tak suka Dr. Sam sebab gini-gini. Okay, fine.
I cannot expect everybody untuk semua suka. Yang tak suka tu mungkin ada sebab dia. Sebab tu mungkin justified. Ada mungkin tak justified. Tapi this is the element of check and balance. Kalau kita sebagai pemimpin tak boleh kena sentuh. harap semua orang 100% sokong kita, setuju dengan kita, semua, dan kita syok dengar orang puji-puji kita, saya rasa that's not a good role model untuk kita membina negara Malaysia yang jauh boleh pergi ke hadapan. Cuba tengok. Yalah, mungkin sebab saya rasa saya, mungkin KJ atau Syarif, bila lama berada di United Kingdom, terpengaruh juga dengan suasana politik di sana. Apabila mereka rakyat memandang ahli politik itu tidak seperti mana rakyat di sini memandang ahli politik. Mereka menganggap ahli politik di sana lebih kurangnya sebagai leaders among equal. Yang kita di sini pula tidak dilihat begitu. Dia panggil, I'm a leader, you are whatever. Jadi kita kena reduce the gap. I like that. Reduce the gap. Seolah-olah ada darjat lain. Seolah ada darjat lain. Sebab supaya apabila berlaku teguran daripada mana-mana pihak, kita berlapang dada. Take it, kalau perlu diubah, kita ubah. Jadi saya tak pasti bila saya kata gagal tu mungkin ada orang melenting dan sebagainya. Tapi pada saya lah, saya rasa okay, what's wrong with me? Dan kita cari jalan. Orang yang berkenaan tu haruslah berfikir, sit down. You sit down, call everybody, look at, you trash out apa masalah, apa lagi nak perlu dipertingkatkan. Sebab itulah saya sebut dalam ucapan saya di Parlimen, dan saya juga sebut dalam ucapan sempena Hari Raya Madani di depan Perdana Menteri dan beberapa orang menteri kabinet yang turut hadir. Saya kata krisis dalam negara kita ni banyak, berbagai. Kalau kerajaan tak boleh nak selesai semua perkara, mungkin sampai masa untuk kita berfikir along the non-partisan line. Sit down, semua pihak, pakar-pakar dan sebagainya, and then try to find a solution kepada masalah. Tak kira masalah sosial dalam negara, keharmonian kaum, masalah ketegangan ke, masalah ekonomi ke, masalah pekerjaan, macam-macam masalah yang ada ni, kita tak boleh in denial kita berdepan dengan masalah. Sebab yang saya duk dengar di perbahasan-perbahasan di Parlimen, di sebelah pihak mungkin duk sebut seolah-olah kita tidak ada masalah. Saya tak tahu dia nak bukan nak kelentong, dia nak who you want to smoke screen all this. Rakyat dia ada real people yang berdepan dengan situasi ini. Jadi sebagai kerajaan, sebagai pemimpin pada kerajaan, tak kira daripada pihak mana sekalipun, hendaklah berlapang dada dengan teguran, dengan kritikan. Kalau tidak, baik tak payah jadi pemimpin. Kalau boleh, soalan yang sensitif sikit Dr. Sam. Semangat Dr. Sam katakan ni, jangan kita mendewakan pemimpin, jangan kita, pemimpin kena terbuka pada kritikan. Adakah benda tu wujud dalam PAS? Pada saya wujud. Dan kritikan yang diberi oleh, ialah pandangan yang sangat berbeza dalam mesyuarat itu sangat biasa. Sangat biasa dan tidak dianggap ini golongan mana pun, tidak. Cuma bila dah buat keputusan, we go along that keputusan lah. Begitu. Saya juga nak tanya. Dan tidak mudah sebenarnya, saya faham. Tidak mudah kita, mungkin perkara yang paling sukar bagi seorang pemimpin adalah untuk mendengar kritikan. Sebab kritikan tu mungkin betul, mungkin tak betul. Ditambah lagi pemimpin selalu berfikir, saya tahu banyak perkara berbanding dengan orang yang mengkritik. Tapi it doesn't matter. Kalau betul, kita ubah, kita perbaiki. Kalau tidak betul, then forget about it. Apa masalahnya? Dr. Sam, tadi KJ ada memberikan pandangan analisa politik beliau tentang pencalonan Dr. Sam di Kemaman. Bagi saya punya teori pula. Saya punya analisa ringkas pula, Dr. Sam. Analisa saya adalah, okey, Dr. Sam mungkin ada perancangan untuk menang undi Bukan Melayu dan sebagainya. Tapi untuk PRU16 dalam masa 3 tahun setengah ni, saya tak rasa PAS dan Perikatan Nasional akan boleh menang banyak undi Bukan Melayu. Jadi, your path to power dalam masa 3 tahun adalah untuk tapau 80 ke 90% undi Melayu. Itu saja yang saya nampak cara sebenarnya Perikatan Nasional boleh menang PRU16. Macam mana Dr. Sam nampak sebagai naib presiden PAS, benda itu boleh berlaku? Fair enough sebenarnya pandangan itu, sebab kita pun juga faham political reality dalam negara kita ni tidak akan ada lagi suasana satu pihak yang boleh overwhelming majority. Menang semua.
trend ni sebenarnya di negara Eropah, di mana-mana pun beginilah keadaan. Coalition. It's a coalition. So, yalah, kita kena sampai who's our coalition partner bila sampai waktu dan ketikanya. Cuma as a political party, sama ada dalam Perikatan Nasional ataupun Perikatan Nasional, kita nak maximize our support to the maximum. Kalau kita bertanding berapa bilangan, kita nak semaksimum mungkin. Kalau tidak, then in order to form a government, so we have to sit down and think. KJ, boleh tak saya tutup sikit dengan mungkin episod ni dengan benda yang sedikit personal juga, Dr. Sam. Kita di awal Ramadan ni, mungkin ramai yang tak tahu, saya pun baru belajar bila saya tengok media sosial Dr. Sam. Dr. Sam, you are cancer survivor. Maybe boleh kongsi bagaimana, ni ringkas lah, keberkatan yang Dr. Sam kata ingat berkat Allah dan sebagainya, dan itu memberi kekuatan pada Dr. Sam melalui proses kanser tersebut, rawatan tersebut. Mungkin nak kongsi pengalaman sebagai seorang individu dan bagaimana menyuntik semangat kepada kita umat Muslim yang akan mengalami cabaran-cabaran sendiri dalam hidup kita. Actually, one of the reason kenapa saya selalu kena minum ni because of akibat daripada radioterapi itu, which was lama, 2016 dulu. Saya masih lagi ada kesan xerostomia dipanggil, dry mouth because of radiation tu. Tapi taklah, dia getting better and better lah. So basically dalam hidup ni kita akan berdepan dengan pelbagai cabaran. Setiap orang cabarannya tak sama. That's the test of human being. Ada orang testnya ringan, ada testnya berat. Kalau test berat, kita boleh berdepan dengan test yang berat itu, pahalanya lebih besar. So bila saya berdepan dengan kanser dulu, alhamdulillah saya dikelilingi oleh rakan-rakan dan juga kepimpinan. Saya still sebagai politik Tok Guru pada waktu itu, sehingga walaupun semasa saya mendapat rawatan, dan Tok Guru selalu memberi kata-kata semangat, dan you need to find ways macam mana untuk memberikan semangat. One of the thing yang saya selalu ingat ialah kita mendapat bermacam-macam nikmat dalam hidup. Bila kita kena uji sedikit, at one time bila you had your metallic taste, dia panggil. Metallic taste ni kita punya deria rasa, your taste bud ni tak rasa apa-apa. Manis, masin, tawar semua tak rasa. It's about 6 months. Tak rasa apa-apa, and then recovering after that, another 6 months tu just 1 or 2 tastes yang ada. Saya selalu sebut, saya cabar diri saya pada waktu itu, Allah dah bagi puluhan tahun kita pelbagai deria. Sikit je kita tak ada ni, come on. Kena kuat semangat lah. Kena anggap itu adalah test daripada Allah Ta'ala, dan kita kena berlapang dada dengan ujian. Dan yang pentingnya ialah semangat kita kuat, tidak berputus asa dengan rahmat Allah. Terus berusaha. Jadi kalau orang yang mendapat rawatan tu, dia kena go through all the process lah. Janganlah kita bertawakal, duduk diam macam tu je. Jadi of course, selain daripada tu ialah support system, kawan-kawan, our circle, kena selalu memberi semangat dan sebagainya. Tapi pada saya, itu memberi saya kekuatan yang baru lah untuk berdiri kembali. Sebab banyak benda yang saya tak boleh buat masa sebelum saya kena kanser, yang saya boleh buat pada sekarang ni. Termasuklah all those rigorous exercise. Macam-macam ni, cycling dan sebagainya, yang with the body weight yang saya ada dulu sebelum kanser tu, saya banyak benda tak boleh buat. Nampak juga, kita tengok juga gambar lama tu Sam. Video masa MH3 lain lah, comel lah. Jadi tak banyak tak boleh buat. Jadi saya take it, wow, ada hikmah rupanya. Hikmah. Yang penting jangan putus asa, whatever it is. Ujian adalah mesti. Manusia tak ada ujian, tak sempurna hidup dia. Eloklah Syaril, saya rasa nasihat yang baik untuk kami berdua juga yang berdepan dengan nasib seperti mana yang kita melihat hari ini. Datuk Seri Ahmad Samsuri Mokhtar, Menteri Besar Negeri Terengganu Darul Iman, merangkap Ahli Parlimen Kemaman, merangkap Naib Presiden PAS,
It has been an honor, sir. Terima kasih kerana memberi satu keistimewaan kepada kami di Keluar Sekejap untuk menyampaikan buah fikiran dan juga luahan hati yang saya rasa sudah pasti akan menjadi antara episod terbaik KS. Saya yakin, insyaAllah. Thank you. Thank you. Terima kasih banyak pada semua. Selamat berpuasa. Selamat berpuasa.